Seterusnya, bila pokok dah siap di inokulasi, kita buat tagging, iaitu jenis inokulum digunakan, tarikh dan berapa banyak, berapa ml digunakan untuk satu lubang. Di sini, contohnya ialah tarikh 9/8/2021, penggunaan RAL171 atau Prone 1, 150 ml. Yang dipakukan pada pokok. Ini ialah tagging ini boleh mengingatkan kita bila kita inokulasi pokok ni. Kurang-kurangnya tunggu 2 tahun setengah ke 2 ke 3 tahun baru dapat gaharu grade AA dan AAA. Itu saja tamatnya tutorial hari ini, iaitu inject pokok menggunakan teknik infusion ataupun teknik untuk teras tengah daripada RAL Plantation. Saya ucapkan terima kasih kepada sahabat saya di sini dan juga kameraman kita kini, ya juga staff kita. Terima kasih.